Boleh diajak suara saya dapat dengar dengan jelas tak atau sama-sama? Dengar, dengar. Okey. Dengar jelas. Okey, Dengar, dengar. alhamdulillah. Okey. Kita baca doa sikit. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina bil khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi ishrah lana صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا والحمد لله رب العالمين آمين. أمين. Okay, insyaAllah saya akan membacakan dulu dan kita akan dengar seseorang pula baca insyaAllah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Okay, insyaAllah. Macam tu lah, lebih kurang macam tu lah bunyinya. Mungkin saya buat berbeza sedikit lah dengan Ustazah Ruzana buat. Tapi bunyi dia tu macam tu lah. Janji bunyinya sabar. Kalau bunyinya sabar, insyaAllah jadi. Okay. Boleh? Boleh semua? Try. Kita cuba. Okay, insyaAllah. Kita cuba. Siapa-siapa yang nak baca dulu boleh. Makcik baca dulu lah ya. Cik okay. Muni ya. Boleh. Ustazah mulakan dulu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hilang suara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين. Okay, untuk harokat satu, dia punya hujung kena tinggi. Kena tinggi. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Wal musyrikin. Wal musyrikin. Itu. Musyrikin. Musyrikin. Dia tinggi dan juga bersama perasaan. Musyrikin. Nak dapat perasaan dia terakhir salah. Musyrikin. Betul. Try, eh?
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. Okey, boleh tak saya boleh tak dengar daripada awal semula daripada awal semula dia dekat laut dia saja. Terang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Suara ustazah hilang-hilang sikit. Hilang-hilang eh? Dekat sikit. Okey, memula dengar apa tulang. Ulang balik ustazah. Dengar tak suara saya? Apa suara makcik? Dengar. Suara okay. Saya tak jelas sangat je. So ulang balik. Haa, daripada a'udzubillah. Okey. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين هنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة صدق الله العظيم. Tak dengar? Dengar. Okey. Okey. Boleh dengar suara saya tak? Dengar. Jelas tak? Jelas. Sama jika macam tadi atau lagi jelas? Dah okey. Saya tak guna mic. Okey. Ada bunyi tak? Ada bunyi soba tu tak ustazah? Ada tapi lari. Okey. Cuba tengok pada ayat ketiga. Ayat fiha. Kita nak masuk harakat baru semula. Semula. Okey, yang ni kita kena buat tinggi. Tinggi tu yang makcik sampaikan. Try sekali lagi. Contoh. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah. Dia turun. Fiha kutubun qayyimah. Okey, try. Fiha kutubun qayyimah. Okey, yang depan tu dah jadi. Dekat belakang tu kita nak bagi dia tinggi. Sebab dia ada lenggok kat situ. Fiha kutubun. Tu tinggikan. Dekat kutubun tu turun. Lepas tu kat hujung kena tinggi. Qayyimah. Fiha kutubun qayyimah.
Ah, betul. Okey. Fiha kutubun qayyimah. Fiha kutubun qayyimah. Ah, betul. Okey. So okey lah Ustazah. Boleh? Boleh. Teruslah. Boleh tak terus sampai habis mula? Baca balik. Wama wama tu fariqal. Ah. Wama. Yang tadi okey dah. Fiha dah okey. Lepas tu ni dia sederhana eh. Wama tufarriqal. Tafarraqa. Wama tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'adhumul bayyina. 26 tu. Okey. Okey, untuk harakat kedua, fiha kutubun qayyimah. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ نَا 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 Nanti punya hujung. بَيِّنَةُ Try sekali lagi. Okay. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ Ah, dia jangan turun, dia tergantung. بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ Ah. Okay. Bolehlah? الْبَيِّنَةُ Yang Acik buat tu, itu harokat satu punya. Oh. Ha, dia harokat kedua dia ni, maja. Dia tak turun sangat, dia tak tinggi sangat. Bayina. Ba'di maja adhumul bayina. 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 Okey, okey. Bayina. Bayina. Ah. Okey. Lepas tu teruskan. Okey, boleh. Okey. Ini panjang juga ni. Yang ni dia turun kan? Ah, betul. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahud-din hunafa. Turunan. Lahud dina hunafa. Betul-betul. Okey. Wa yu hunafa. Ambil pada hunafa. Betul? Hunafa wa yuqimus salata wa yu'tuz zakah. Tu naik eh? Ah, kena naik. Okay. Wa yuqimus salata wa yu'tuz zakah. Boleh? Boleh. Wa zalika dinul qayyimah. Okey, turun. Okey. Sadaqallahul azim. Boleh Ustazah? Ada sikit-sikit yang dah masuk tak? Berapa tu? Bunyi-bunyi soba tu. Ada bunyi soba tu, ada. Boleh, tapi boleh, kena boleh. Betulkan sikitlah dekat tu ya, yang dua ya, yang tinggi tu susah sikit, sempur-semput. Tapi wais. Kena. Masih banyak. Okey, kasih juga. Acik nak try lagi. Acik kena kenal pasti perbezaan harokat 1, 2 dengan 3. 1 tinggi, dia punya hujung. Dia punya hujung tinggi. Tu Acik ni masalahnya yang satu eh. Yang dua-dua. Satu pun dua juga. Satu dengan tiga, okey. Satu dengan tiga. Memang susah sikit kan? Bayina. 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 Ba'di maja'adhumul bayina. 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 Okey, okey. Terima kasih. Nanti try lagi. Terima kasih, Ustazah. Sama. Terima kasih juga. Okey, insyaAllah. Seterusnya boleh. Assalamualaikum. Siapa saya? Siapa dulu ya? Macam Hajah Hasnah dulu. Bagi dulu.
Saya baru masuk, baru balik daripada klinik. Oh, okey, okey, okey. Ah, bolehlah, boleh. Ah. Cik Yam, ah, Cik Yam. Boleh, Ustazah? Boleh, boleh, boleh. Ah, oh. Tak sabar nak dengar ni. Kena talian hayat ni. Ustazah, tolong dulu talian hayat yang pertama. Okey, okey, okey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين. أوكي. آه. والمشركين. Okay, kita ulang semula. Ulang semula harakat satu. Harakat satu hujungnya tu tadi panggil apa ya? Panggil Cik Mat. Cik Mariam. Okey. Cik Mariam tadi masa kat hujung tu turun. Jadinya dia salah. Dia kena naik. Macam mana nak naik tu? Okey. Okey. Masa dekat lam tu kita rendah sikit. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyriki. Oh, cuba ya Ustazah. Okey. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyriki. Masih turun. Macam-macam dah menjerit dah. Dia. Okey, dia masa naik tu naik terus ke puncak, jangan ada turun. Cik Mariam tadi macam ada, dia dah naik tapi dia ada turun sikit. Wal musyrikin. Wal musyrikin. Masih turun. Oh. Wal musyrikin. Tak turun juga. Yang naik tu kepala je naik. Yang suara tak naik. Semua naik. Kepala naik. Syrikin. Allah dengan gaya-gaya. Okey, mungkin dekat mush tu, okey, cik dekat mush tu buat tinggi. Okey, mungkin kita boleh rendahkan dekat mush tu untuk kita dapatkan dekat kin tu naik. Wal musyrikin. Masih turun. Oh, dulu asyik naik. Tapi sekarang turun pula dah. Oh ya ke? Lain pula eh. Dulu tak turun-turun, sekarang ni dah turun-turun tak naik. Yalah sebab kita dah latih untuk turun. Tak dapat semula. Dulu tak mau turun Ustazah. Aduh, macam mana ni? Mungkin dah banyak latih untuk buat yang buat turun tu kan. Sampai dah yang tu terbawa-bawa. Terbawa-bawa. Tak apa, tak apa. Okay, kita cuba ulang lagi sekali. Dia nak turun-turun lah Ustazah. Allah. Tak pandai-pandai lagi ke mana ni? Boleh. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Yes. Ya, yeah, betul. Ha, yang ni betul. Wal musyrikin. Alamak, turun balik. Tadi yang tadi betul.
والمشركين لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين biarlah dia bersama. Okay, tak apalah. Masih turun tu sebenarnya, tapi tak apa. Mungkin dia perlukan latihan lagi. وَالْمُشْرِكِينَ مُنْفَكِّينَ حَتَّى تَأْتِيَهُمُ الْبَيِّنَةَ. Yang hujung tu. Kita betulkan sikit. حَتَّى تَأْتِيَهُمُ الْبَيِّنَةَ بَيِّنَةٌ وَالْمُشْرِكِينَ مُنْفَكِّينَ حَتَّى تَأْتِيَهُمُ الْبَيِّنَةُ وَالْمُشْرِكِينَ مُنْفَكِّينَ حَتَّى تأتيهم البينة بينة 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 وي دي بانيانا رسول من الله يتلو صحفا مطهرة اوكي طول كيف كده naik naik pula فيها كتب قيمة okay boleh jadi tiga-tiga huruf aja kau saja وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. Okay, yang ni sama juga macam yang bayinah yang atas tu. بينه وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة بينة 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 boleh lah Ustazah tu tak apalah tapi tadi ada yang jadi tadi cuba try sekali bayina bayina okey betul terus wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahud-dina hunafa ونفاء ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة زكاه ايه بلي وذلك دين القيمه وذلك دين القيمه اوكي بلي tak jadi sobat jadi apa tak tahu lah sorry.
Ibu tak sebut. Terima kasih juga. Mungkin sekejap saya komen sikit. Acik baca tu, dia ada bunyi sobar. Masa tengah-tengah tu, dia dengar macam mengaji biasa. Macam macam kita ngaji biasa. Tapi hujung dia tu, dia bunyi sobar balik. Maksudnya. Dia masuk dia masuk rumah orang saja. Tapi maksudnya di akhir tu dia kembali semula ke pangkal jalan lah. Dia tak tersasar. Dia jumpa jalan pulang. Jumpa jalan pulang. Tak sesat dah. Tak masuk rumah orang dah. Tak masuk. Dia baik hati sebenarnya, dia tinjau-tinjau kawan-kawan dia. Oh, itulah tu. Alhamdulillah. Nah, tapi sebaiknya boleh diimprove lagi lah, insyaAllah. Itulah. Tahu macam mana. Faham, sebab saya masa belajar Tarannum pun saya struggle juga dekat Tarannum Soba ni. Oh, memang Tarannum susah. Tarannum Soba ni. Susah sikit je Ustazah. Susah ya? Dia bukan susah tapi dia punya lenggok tu. Lenggok dia tu. Dia nak buat secara mendayu-dayu tu, secara merayu tu. Itu yang masuk makam ke depan tadi tu Ustazah. Yeah. Masuk makam ke lapan, makam sendiri tu. Itulah tu. Aduh, hai. Aduh, dia kena belajar ni tak boleh sedih-sedih. Betul, betul. InsyaAllah. Okay, terima kasih. Terima kasih banyak-banyak, tak maaf banyak-banyak. Tak ada apalah. Okay, insyaAllah boleh seterusnya. Saya baca boleh? Boleh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين الله الله والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة بينة أتسكي يا أتسكي والمشركين منفكين حتى تَأْتِيَهُمُ الْبَيِّنَةُ Okey, cantik. رَسُولٌ مِّنَ اللَّهِ يَتْلُو صُحُفًا مُطَهَّرَةً Okey, betul. فِيهَا كُتُبٌ قَيِّمَةٌ الله وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ بَيِّنَةٌ sama juga macam atas tu. وَمَا betul kan? Betul betul. وَمَا تَفَرَّقَ وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Masya-Allah, terbaik. Okey, kejap ya. Ustazah Ruzana, saya rasa Ustazah Ruzana, okey kejap.
Okey, start ayat ketiga harakat satu. Ayat keempat harakat kedua. Ayat kelima sampai hunafak harakat ketiga. Lepas tu hunafak tu ulang harakat satu balik. Jadinya hunafak tu dia kena tinggi. Lepas tu dia turun balik tiga kan? Haa. Terus terus berakhir dengan tiga. So boleh boleh Puan Mazwin ulang semula daripada hunafak. Daripada wama umiru. Wama umiru. وَإِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ Turun habis. حُنَفَاءَ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ Okey, cantik. Terima kasih. Sama. Ah, boleh tak saya nak dengar semula ayat ke ayat ke ayat keempat. Yang mana ya? Okey. Ayat ketiga dengan keempat. Harokat satu dengan harokat kedua je. Boleh? Dari yang mana satu? Dari ayat ayat ketiga. Fiha kutub qayyimah. Fiha kutub qayyimah. Okey, ambil lagi satu. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا Ah, kitab tu. Kitab, kitab. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ بَيِّنَةُ Okey, cantik. Okey, maksudnya yang sebenarnya saya nak dengar semula. Nak betulkan yang kalau dapat buat yang na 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 kejap liha kutubun qayyiman wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhum kitaba kitaba kalau dapat Puan Mazwin kalau buat-buat yang tu cantik maksudnya okay, itu sahaja. Terima kasih. Terbaik. Percayaan terbaik. Okay. Okay, boleh? Siapa nak baca seterusnya? Saya baca Ustazah. Boleh baca. Boleh. Boleh? Siapa ya?
Jamiah. Sebab okay. line saya ni macam tak stable. Minggu lepas saya tak dapat baca sebab line saya asyik drop. Ah, okey. Tapi yang ni okey. Ni saya dengar jelas. Sekejap akhir dia kerja tak okey. Saya baca ya. Okey, boleh. Okay. Macam ni. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم قولي لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ Okay, boleh? وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ هُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ Okey, cantik. Dekat sikit dekat Zah. وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ Ujung dia tak betul kan? وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ Tapi jangan turun mendadak. Dia turun step by step. وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ قَيِّمَةِ dia tak turun sangat tau. Dia macam وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ Tak betul kan? Okey, cuba lagi sekali. Wa dhalika dinul qayyimah. Wa dhalika dinul qayyimah. Qayyimah. Wa dhalika dinul qayyimah. Okey, boleh. Boleh. Boleh, boleh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baiklah. Okey, terima kasih. Boleh saya baca Ustazah? Boleh. Boleh siapa ya? Hajah Hasnah. Ya, yes, saya. Okey, boleh. Suara saya batuk. Suara dia kas ni sikit Ustazah. Suara batuk sedap dia lain. Suara batuk ada sedap dia juga. Tapi sedap dia lain. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين والمشركين منفكين حتى تأتي
يوم البينة الله رسول من الله يتلو صوفا مطهرة الله فيها كتب قيمة الله وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة بينة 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 الله أوكي boleh boleh cuba ulang lagi. وَمَا تَفَرَّقَ وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ اللَّهُ وَمَا أُمِرُوا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة okay, thank you lady. ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة. Okay, tapi dia ambil daripada حنفاء. حنفاء ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة. حنفاء ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة. وذلك دين القيمة الله صدق الله العظيم الله ما شاء الله. Ah, tu saya kata batuk, kalau batuk dia sedap dia lain. Sedap-sedap, Alhamdulillah. Dia punya susunan cantik. Harukat satu, harukat dua, harukat tiga. Tahulah Ustazah, saya baru berlatih tadi. Baru berlatih tadi. Ya Allah, baru berlatih tadi. Tapi betul. Dia punya susunan tu betul. Dan menepati yang Ustazah Ruzana buat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, tahniah. Terima kasih. Ustazah, boleh baca? Okey, boleh. Okey, baca-baca ya. Okey. Boleh sama Ustazah? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين مشركين منفكين حتى تأتيهم البينة بينة أكيد cuba ulang semula. وَالْمُشْرِكِينَ مُنْفَكِّينَ حَتَّى تَأْتِيَهُمُ الْبَيِّنَةُ وَالْمُشْرِكِينَ مُنْفَكِّينَ حَتَّى تَأْتِيَهُمُ الْبَيِّنَةُ والمشركين منفكين حتى
tatiyahumul bayyinah. Okey. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah. Okey, boleh. Fiha kutubun qayyimah. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ ذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ الله العظيم ما شاء الله الحمد لله boleh ha cantik betul betul alhamdulillah terima kasih ustazah sama cuma apa fokuskan dekat harakat kedua yang hujung harakat kedua kedua bayina Ini wal musyriki ni kena tinggi kan Ustazah? Angkat kedua. Wal musyriki namu fakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Ah tinggi tinggi. Bayyinah. Wal musyriki namu fakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Allah. Okey cantik. Bayan. Okey dah tu. Okey. Tahniah. Terima kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, seterusnya. Okey, boleh. Ustazah, boleh saya keluar dulu Ustazah? Saya nak makan ubat. Okey, boleh. Boleh saya tengok muka? Okey. Saya. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Semoga cepat sihat batuknya. Terima kasih. Sama. Okey, insya-Allah. Kita teruskan agenda kita untuk peserta yang seterusnya yang untuk memperdengarkan bacaan. Insya-Allah. Oh, lupa saya nak beritahu Ustazah Ruzana kirim salam dekat semua. Ruzana. Waalaikumsalam. Ustazah, boleh saya mula? Boleh. Saya cuba ya. Boleh, boleh insyaAllah. Sebelum saya lupa, Puan Seriza dari Singapura? Saya dari Brunei. Oh, Brunei, masyaAllah. Brunei. Minta maaf, minta maaf. Tak apa. Okey, okey, okey. Saya cuba ya. Boleh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين اوكي kita putuskan sikit musyrikin tu dia naik tapi dia tak menepati naik yang betul. Okey. Jadi kita ulang semula. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab biwal. Okey, dekat biwal kita main
Rana sikit kat situ. Biwal musyriki lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin. Okey, boleh. Wal musyrikin mufakkin hatta ta'tiyahumul bayyinah. Allah. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahharah. Allah. Fiha kutubun qayyimah. Allah. Wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma جاءتهم البينة. الله. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. الله. حنفاء الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. الله. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. الحمد لله. Cantik bacaannya. Okey. Ha. Dia punya harokat, susunan harokat tu betul. Terima kasih Ustazah. Terima kasih juga. Alhamdulillah. Okay, seterusnya kita ada seorang, dua, tiga orang, empat orang. Okay, boleh? InsyaAllah. Okey, ada yang nak baca? Hunafa'a wa yuqimu s-salata wa yusaka wa zalika dinul qayyim. Saya baca Ustazah? Boleh. Ya. Boleh. Boleh mula dulu Ustazah. Boleh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. Bayyinah. Ah, betul. Rasulun minah. Boleh ulang semula harokat kedua. Wal musyrikinamunfakina hatta ta'tiyahumul bayyina wal musyrikina munfakina hatta tatiyahumul bayyina. Tak jadi. Boleh. Okay. Rasulun minal
الله يتلو صحفا مطهرة. فيها كتب. Tolong ustaz, ustazah tolong. Okey. Dekat ha tu kita daripada bawah ke atas. Fiha kutubun qayyimah. Fiha kutubun qayyimah. Fiha kutubun qayyimah. Ha, qayyimah. Fiha kutubun qayyimah. Ada naik sikit lagi. Fiha kutubun qayyimah. Wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa mim بعد ما جاءتهم البينة. تأدي. بينة. بينة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Dekat umiru tu kita turun. وما أمروا illa liya'budu Allah mukhlishina lahu ad-din hunafa wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlishina lahu ad-din hunafa hunafa. Hunafa'a wa yuqimu s-salata wa yu'tu z-zakah. Naik sikit lagi. Hunafa'a wa yuqimu s-salata wa yu'tu z-zakah. Hunafa'a wa yuqimu s-salata wa yu'tu z-zakah. Wa yu'tu z-zakah. Wa yu'tu z-zakah. Zakah. Zakah. Wa zalika dinul qayyimah. Boleh tak saya nak dengar semula daripada Hunafa? Aduh. Hunafa. Hunafa. Awa yuqimu s-salata wa yu'tu z-zakah. Zakah. Zakah. Nak bunyi macam ha pula. Acik turun. Dia jangan turun. Dia kekalkan naik. Zakah. Wa yuqim. Hunafa'a wa yuqimu s-salata wa yu'tu zakah. Tak kena. Zakah. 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 Okey, za tu kita turun. Pasukah tu naik. Zakah. Zakah. Ha. Wa zalika dinul qayyimah. Allah.
Sadaqallahu al-Azim. Allah, boleh. Minta maaf Ustazah, tak pandai. Jangan minta maaf. Tak apa, kita belajar. Saya pun belajar lagi. Terima kasih Ustazah. Sama-sama belajar. Sama-sama, terima kasih juga. Okey, boleh insyaAllah seterusnya. Saya baca Ustazah. Boleh. Ustazah kena mula dulu. Okey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay. Zah, dengar, dengar tak Zah? Dengar. Okey. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin. Wal musyrikin munfakkin hatta ta'tiyahum Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Okey. Untuk harakat ketiga, masa permulaan tu cik buat macam harakat harakat satu. Ha, dia tak bunyi harakat tiga. Oh. Boleh tak ulang semula dari harakat kedua? Wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayinah. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahharah. Okey, betul dah. Okey. Fiha kutubun qayyimah. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ وَمَا أُمِرُوا illa liya'budu Allaha mukhlishina lahud-din hunafa. Hunafa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah. Okey, lagi sekali. Hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah. Tinggi sikit hujung tu. Hunafa wa yu'tu az-zakah. Hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah. وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Okey. Dia macam turun secara mendadak. Dia turun slowly. وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ.
Okay, kat koi tu dia naik, dia naik. وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ jadi. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Okay, صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Terima kasih, okay. Ustazah. Terima kasih juga. Okay, Dato'. Okay. Boleh, boleh, boleh. Ha, kita tinggal lagi dua orang. Silah. Kainal lah, Ustazah. Okay, boleh. Cuba eh. Tapi Ustazah kena mulakan lah. Okay. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Tenggelam timbul suara. Suara saya? Uh-uh. Oh. Okay, saya ulang lagi sekali. Boleh, boleh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Boleh lah kot. Berdebar lah pula. InsyaAllah boleh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين المشركين منفكين حتى تأتيهم البينة والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة بينة بينة dekat ye tu naik sikit. Bayina. Wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayina. Okay. Okay, boleh, boleh. Rasulun minallah. Betul ke tu? Okay, yang ni harokat ketiga. Harokat ketiga kita turun. Ketiga tu. Bayina. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة اوكي بوليه فيها كتب قيمة اوكي تنايق لكها فيها كتب قيمة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءت أستاذة باتش بالي أستاذة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ بَيِّنَةُ Kak, dah benun tinggi ya?
dekat yi tu tinggi. Bayina. Bayina. Wa ma umiru. Yang ni harakat ketiga. Jangan lupa harakat ketiga kena turun. Wa ma umiru illa li'budu. Okey, minta maaf saya salah. Wa ma umiru illa li'budu الله مخلصين له الدين حنفاء وما أمير اسمه الأستاذة وما أمير لا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء وما أمير illa liya'budu Allah mukhlisin. Masa macam tak jadi je. Betul betul betul. Jadi jadi jadi. Ha, kalau saya tak tegur tu jadi lah. Masa sumbang sendiri baca. Wa ma wa ma wa ma wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlis. Bismillah, baik nafas balik. Okey. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Tak jadi kan? Di hujung dia jadi. Masa pertengahan tu tak jadi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Okay, cuba. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Tak cukup nafas lah semula lah. Tak apa, tak cukup. Kalau terputus, kena berhenti kat mana? Kalau terputus sambung je, tak apa. Ya. Yeah. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Alhamdulillah sampai. Okey, betul. Lebih kurang kan? Okey. Hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zakah. Hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zakah. Yeh, cantik. Wadhalika dinul qayyimah. Wadhalika dinul qayyimah. Wadhalika dinul qayyimah. Rendah sikit hujung tu. Mana? Wadhalika dinul qayyimah. وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Okay, jadi. Ya. Subhanakallahulazim. Banyak kena betul kan? Ustazah? Bayar lah sikit macam. Tak adalah banyak. Bayar. Adalah sikit-sikit tu. Okay. Sendiri baca sumbang. Kena dengar banyak-banyak kali. Betul. Rakaman tu. Okay, insyaAllah. InsyaAllah. Terima kasih. Sama, terima kasih juga. Okay, last but not least. Amelia Safia. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay. Masa hujung tu
Betul, soba. Tapi masa awal tu lagu lain. Okey, kita betulkan sikit eh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Na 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 na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. Okay, boleh. Rasulun minallah yatlu suhufan mutahharah. Okay, sumbang sikit. Tapi dia betul lah, tapi sumbang. Rasulun minallah yatlu suhufan mutahharah. Rasulun من الله يتلو صحفا مطهرة. Okay, boleh. Okay, naik. فيها كتب قيمة. Okay, sumpah sikit eh. فيها كتب قيمة. فيها كتب قيمة. Eh, boleh. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. Okey. Okey, kita betulkan sikit eh. Qayyima. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب. Sorry sorry, saya pula yang sumbang. Okey. Ambil daripada ayat ketiga. فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. Okay, boleh. Ambil dari ayat tiga. Boleh. فيها كتب قيمة. Okay, masa turun tu turun betul-betul. Kalau tak dia jadi sumbang. فيها كتب قيمة. فيها كتب قيمة. Baru cantik. Okay. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةِ. Okey, dia lari sikit. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةِ. Okey. Cara untuk tak nak bagi lari,
bagi dia ada pengulangan. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ bagi bagi sama. Na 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 na. Okay. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ tak, tu bagi tekan lagi. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ. Okay, boleh. Terus. وَمَا أُمِرُوا وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. Okay, cantik. Okay, terus. حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ اللَّهُ Sadaqallahul Azim. Okay. Alhamdulillah. Okay, semua dah baca kan? Ada yang tak baca lagi? Rasa semua dah baca dah, insyaAllah. Okay, jadi alhamdulillah, semua dah baca. Okay, sebenarnya orang kata key lagu Soba ni dia dekat na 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 na, dia setiap harakat dia ada bunyi tu na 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 na. Okey, bila kita dengar pun memang kita dah rasa ada orang kata bunyi rayuan dekat situ na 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 na. Ah, itu adalah orang kata key untuk lagu Soba. Dia punya kunci lagu Soba tu macam mana? Dia punya key dia, kunci dia yang tu. Na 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 na. So setiap harakat kita cuba masukkan elemen tu. Kalau ada tu, insya-Allah jadi. Okey. Nak ke saya baca semula atau kita nak akhiri dah kelas kita? Kelas Ustazah. Saya baca sekali. Baca sekali, ya. Okey. Tak apa ke kita kalau baca sekali, mungkin 10-5 minit kita habis, tak apa ke? Tak apa, boleh. Ya, okay, insyaAllah. Saya cubalah. Dia sudah ni, Ustazah. Ya? Dia, dia. Tak, ya? Adiyah. Adiyah. Okey. كفروا من أهل الكتاب والمشركين. Turun tu. Turun tu dia kena naik. Tutup, okay. Tutup bunyi. Okay, saya cuba. Sorry. Eh, tak apa. Ingat kan dah tutup. Tak apa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. صدق الله العظيم. سدق صار أستاذة. Itu pun tadi ada sedikit sumbang. Masa saya naik tu sumbang sikit. Sebab saya terbuat tinggi. Termula tinggi. Fiha kutubun qayyimah. Okay, macam tu lah bunyi dia. Okay, jadinya insyaAllah macam tu lah bunyi sabar. Okay, jadinya sabar ni memang dia punya kekuatan dia adalah mendayu-dayu, merayu-rayu, memujuk-mujuk, ha, kan? Dia macam orang kata seperti anak kecil yang meminta-minta susu, ha, macam tu. Dia punya orang kata kalau kita nak sama kan, dia macam tu. Macam mak nak susu. Lebih kurang, lebih kurang, macam tu. Okay, jadinya bila kita membaca Quran dengan Taranum Sabar, memang kita cuba hayatilah, orang kata baca dengan perasaan. InsyaAllah Taranum Sabar tu lebih jadilah. Sebabnya mendayu-dayu tu, merayu-rayu tu dia melibatkan dengan perasaan kan. Bila kita buat dengan orang kata dengan sepenuh hati kita buat dengan penuh perasaan, jadilah insyaAllah. Itu orang kata key lah. Orang kata macam tips-tips sikit lah untuk baca Taranum Sabar. InsyaAllah. Okay, jadinya itu saja kelas kita malam ni. Saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kerana sudi stay sampai ke hujung kelas. Dan semoga apa yang saya sampaikan, apa yang saya kongsikan dapat difahami dengan mudah. Okay. Saya pun masih belajar lagi sebab saya pun anak murid Ustazah juga. Ustazah Ruzana. Kita sama-sama anak murid Ustazah. Kita sama-sama belajar. Okay. Terima kasih Ustazah. Sama-sama. Terima kasih Ustazah. Okay, kita akhiri. Terima kasih Ustazah. Baca sikit doa habis. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو apa sambungan dia? لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. Kan? Ya, yeah, betul. Okay. Yeah. Okay, kita akhiri dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آمين. Terima kasih Ustazah. Terima kasih Ustazah. Saya minta maaf kalau silap saya. Kami bersama minta maaf. Akan saya doakan saya berjaya. Saya sekarang ada dalam semester akhir degree. Doakan saya berjaya dapat grade on time. Doa-doa benda semua. InsyaAllah, insyaAllah. Semoga Allah mudahkan. Amin, amin. Allah amin, amin. Hai kau semua. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Taza. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.